trip lagi bareng KM ACG Boy. Mantap. Iya deh, ngebegal mulu deh tadi. Mantap. Iya, mantap. Ini si Batman lari-lari, si Batman. Batman melawan Atuji. Udah situ udah selesai dah. Udah gas kena. Deh, mukanya mana ini? Sini dulu, iya. Ngadep sini dulu. Nah, iya gitu. Ini gue, di. Awas, jangan. Tuh. Salah. Mana barangnya? Mana barangnya? Tuh, dia tuh terbang tuh. Teruslah. Oke. Bang Laris. Apa? Oi, iya santuy. Ini, peganglah. Tuh ya, iya. Sah ya. Iya sah. Oh iya benar, sah udah Batman. Nah, anjing. Iya. Iya. Woi. Woi. Ini tuh iya. Woi. Iya, santuy. Iya siap. Iya, iya ya. Woi gantian dia, ngasok. Iya, ngasok. Ah. Enggak jadi masuk halaman depan nih. Iya. Idi, gurih. Ini stuntman apa sih? mana barangnya? Mana barangnya? Biar bunyi dulu. Masuk video nih. Stuntman. Gue kan? Tuh, lebar tuh. Gue kan, rambe ya?
Widi, talang, talang, talang tuh, mama, wih, lumayan talangnya. Idi, ji, as, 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 as. Oh, tuh dia tuh, idi sedap. Yoi. Terakhir.